Assalamualaikum, salam sejahtera guys. Saya hari ni Ashraf Zulkifli. So bersama sahabat saya Faizi Wahab. Okay. So hari ni kita akan deliver satu unit Toyota Alphard SC, fully loaded guys. So grade 5A tahun 2018. So pada abang kita, customer special kita, siapa? Abang Azhari. Betul. Hi guys. Okay, saya Faizi Wahab. Jom kita tengok sikit. Ini Abang Azhari datang daripada Kuantan bang eh? Temeloh Pahang. Dia datang daripada Temeloh Pahang. So guys, inilah kereta yang dah siap. Okay, kita dah buat coating, tinted, semua dah siap, complete. So, kita tanya sikit Abang Azhari, macam mana kereta condition dia? Condition cantik lah, puas hati. Puas hati, Alhamdulillah. First, kita nak ucap tahniah kat Abang lah sebab dapat kereta baru Abang. So, perasaan Abang macam mana? Daripada sebelum kita tengok kereta tu, kita pilih kereta banyak. Lama juga lah kita pilih tu kan? So, macam mana perasaan Abang? Sebelum dengan selepas ni, puas hati tak? Okay, puas hati. So, dari segi apa Abang pemalu orang ni? Tak tahu dah cakap apa. Tapi memang, Dapat kereta baru. So kita ucapkan tahniah kepada abang. So dapat kereta baru, enjoy. So bawa family keluar. So kita dah buat semua sekali, servis kita dah buat. Betul. Apa lagi, kita dah buat interior. Body touch up kita dah buat. Semua complete. Coating kita masuk, ada warranty bang. Okay. Kita ada 5 tahun warranty. Coating pun ada 5 tahun warranty. Lepas tu apa lagi? Tinted 10 tahun warranty bagi kat abang. Semua yang bagus-bagus insyaAllah. Bagus orangnya. Okay, terima kasih bagi servis yang terbaik lah. InsyaAllah. So bang, nanti kalau ada siapa-siapa kawan ke apa, boleh recommend ke macam mana? InsyaAllah kita akan recommend kan. Okay. Abang kita ada bisnes. So bisnes apa? Kena cerita sikit kalau tu ada bisnes apa? Letakkan lembu bang. So boleh support apa semua kalau boleh bagi tahu abang punya dari lah, tengok boleh cari lah. Apa nama company apa nanti tu? Boleh promote. Tak malu orang je. So insyaAllah kita doakan abang terus sukses bang. Berjaya dunia akhirat dengan family, bertambah sukses untuk apa perniagaan juga insyaAllah. Okay, so stay tuned. Terima kasih guys. Okay, terima kasih Abang Azhari. Okay, terima kasih guys. Assalamualaikum.